mana ni? Spa. Ni, ni, ni. Daripada spa kan? Macam ni? Hari pertama okey? Okey bang, okey. Okay, ready bang. Ready eh? So besok lagi meriah ke apa? Lagi mantap eh? Lagi mantap eh? InsyaAllah. Pakai baju bang kat pantai ni bang. Iya ke? Nanti saya upload dekat Lanon International YouTube. Nanti follow lah. Subscribe. YouTube Lanon International. Subscribe. Hidup spark. Hidup spark eh. Semua daripada jauh lah ni. Dua. DBGB lah. Okay. Alright. Assalamualaikum. Apa khabar adik? Boleh interview? Malu lah. Daripada mana? Daripada mana? Dari Kolej. Kolej? Ni akan buat baik ke tak? Oh tak lah, pakai baju guru bang. Mana tahu? Okay. Enjoy eh. Assalamualaikum. Hi, where are you from? Dari Kuantan. Kuantan. Okay. Macam mana hari pertama? Okay. Ingat kau orang Thailand tu. Tak. Ini yang my week yang ni golongnya. Itulah nak bagi salam takut tersalah kan. So hari ni duduk mana? Duduk di Bandar Penawar. Bandar Penawar kan? Okey, go. InsyaAllah eh. Lepas eh. Right. Second day insyaAllah lagi baik eh. Okey. Okey, bye. Hai. Salam. Dari mana ni? Welcome to the food tank. Food tank eh? Yeah, oh, okay. I see. From Malaysia? Nah, Malaysia. Mana tahu? From eh? Hi, bro. Hi. So, okay eh? First day okay eh? Okay, bro. Eh. Goodbye. Bye, bye. Enjoy. Hello. Kebab. Kebab. Kebab ayam kerap daging. Oh. Arab kebab, original kebab. Original kebab, ha? Yes, shawarma. Shawarma, ha? Oh, Alhamdulillah. Thank you. Thank you.
Macam bro? Macam. Okey eh. First day macam mana? Eh? Comment sikit first day. Comment sikit lah. First day. Mesti. Alhamdulillah. Ramai juga orang. Ramai orang eh. Bertahan lah. Biker semua ramai. Yeah. Kita orang punya ni. Barbecue. Barbecue eh. Best eh. Danun macam mana? Okey. Danun kat sana. Okey lah. Mana? Motor kuji. Motor semua dah bagi orang tu. Beli 3 biji, 3-3 bagi orang. Saya tak ada motor. Aduh. Sayang lah. Ganti orang pula. Tak minat motor. Minat tengok je. Hujan-hujan panas. Dah rasa belum leh? Belum, nanti. Belum. Nanti ya, kita pusing-pusing dulu eh. Okay bro, thanks. Seru itu dia sebenarnya Bike Week Kopi Padang. Minum sejawan, nak menjawab-jawab. Terima kasih bang. Hi bro, how are you? How's your first day? Great man. Great eh? Yeah. Tomorrow will be better, is it? InsyaAllah. InsyaAllah eh? Hope so. Okay, enjoy yourself.